Puan Speaker, kerana memberi saya peluang untuk mengetahui bahasan persembetan pembentangan belanjawan 2026, beberapa isu yang ingin saya timbulkan, Puan Speaker, pertama sekali berkenaan dengan keselamatan di sekolah yang telah pun dibangkitkan oleh ramai ahli parlimen yang bertujuan kepada beberapa kementerian, terutamanya kementerian pendidikan tak perlu kita uh, tak perlu kita mengingati uh, insiden-insiden yang serius yang telah pun berlaku uh, berkaitan isu ini ini seperti kes buli yang melibatkan Zara Kairina Mahade di uh, sebuah sekolah di Sabah, pembunuhan Yap Suen di sebuah sekolah di Bandar Utama dan semalam uh, di mana seorang pelajar berumur 14 tahun dituduh di Mahkamah magistrat Kuala Selengor untuk uh, sexually assault dengan izin seorang pelajar berumur 15 tahun di sekolah yang sama di Sabah Bernam. Sudah tentu kes-kes tersebut, uh, Tuan Speaker, adalah antara kes-kes lain yang melibatkan keganasan fizikal, seksual, rogol dan lain-lain yang merupakan satu trend yang membimbangkan yang sudah semestinya mewajibkan kerajaan mengkaji semula polisi pendidikan disiplin dan pemantauan pemantauan pelajar-pelajar di sekolah agar mengelakkan tren ini daripada terus merebak. Dari segi ini, ya, Tuan Speaker, adalah jelas bahawa walaupun masalah ini boleh berpuncah daripada beberapa sebab yang memerlukan kajian seterusnya dan komprehensif seperti komprehensif sex and reproductive health care education dengan izin, regular mental health assessments for students, And teachers dengan izin, tetapi dalam pandangan saya, salah satu puncanya adalah disebabkan akses kanak-kanak yang tidak terhad kepada talian online, gaming dan pelbagai platform yang lain yang boleh mempengaruhi pemikiran golongan muda kita. Jadi dari segi ini uh, adalah penting untuk kerajaan meneliti cara-cara yang telah pun diperkenalkan di negara-negara lain untuk menangani masalah ini, seperti di Australia dan juga di negara China. Saya tidak akan mengulangi apa yang telah pun di uh, uh, diperbahaskan berkenaan dengan usaha-usaha uh, di negara-negara tersebut tapi saya membuat uh, short short tersebut pertama uh, yang berikut Tuan Speaker. Pertamanya untuk memperketat atau mengawal selia garis panduan sebagai contoh larangan ke atas laman web pornografi Walaupun ia telah diharamkan, masih ramai yang dapat mengaksesnya. Kedua, memahami bahawa pengaruh internet merupakan faktor utama dalam kes-kes keganasan di sekolah. Oleh itu, kerajaan disarankan untuk mengadaptasi amalan terbaik dari negara-negara lain seperti yang sebut tadi. Penggunaan internet di negara China terpaut kepada kad pengenalan diri ataupun IC seorang individu untuk mengawal selia kandungan serta tempo penggunaan internet dan permainan video dalam kalangan remaja. Australia juga telah pun melarang penggunaan media sosial oleh individu di bawah umur 16 tahun efektif Disember tahun lepas, uh, Disember tahun ini. Langkah-langkah ini mungkin kelihatan tegas namun dengan berlakunya kes pembunuhan dan rogol di kalangan pelajar, tindakan drastik adalah amat diperlukan. Dan juga nombor tiga, melibatkan veteran tentera sebagai sebahagian daripada ahli lembaga tata tertib unit di disiplin sekolah. Keempat juga untuk memperkasakan perkhidmatan kaunseling dan unit hal ehwal pelajar di sekolah bagi menggalakkan pelajar mendapatkan bantuan atau mewajibkan pelajar yang bermasalah untuk menjalani sesi kaunseling yang mandatory. Kaunselor juga harus diwajibkan untuk melaporkan kepada kementerian sekiranya terdapat pelajar yang menunjukkan kecenderungan kepada keganasan. Isu yang kedua, Tuan Speaker, adalah berkenaan insiden pertuduhan dua guru di SMJK Chung Hua Confucius di Bukit Glugo, iaitu di kawasan saya di Pulau Pinang. Di mana pada Oktober 6 tahun ini, dua orang guru, salah satu yang daripada telah pun bersara, yang lagi satu aktif, telah pun dituduh di Mahkamah Magistrate Georgetown. Di bawah satu kesalahan, di bawah Seksyen 324, kanun kesektaan iaitu untuk mendatangkan kecederaan kepada satu pelajar dengan cara merotan. Saya sebagai ahli kawasan parlimen bersama dengan adun kawasan dan juga ahli, bagan, ahli, ahli parlimen bagan telah pun berjumpa dengan salah seorang daripada guru tersebut dan mendapati bahawa jelasnya bahawa beliau tidak menimpan sebarang perasaan tidak baik terhadap pelajar tersebut dan telah pun menjaga menjalankan tugasnya pada masa yang berkenan. Nah, walaupun saya menghormati tugas dan peranan Jabatan Peguam Negara, saya berharap tuduhan-tuduhan tersebut dapat dikaji semula ataupun direview oleh kerana terdapatnya kekaburan berkenaan sama ada guru-guru tersebut memangnya berniat untuk mendatangkan kecederaan kepada pelajar tersebut seperti mana yang terurai di dalam Seksyen 324. Memang insiden ini adalah satu insiden yang malang dan tidak sepatutnya berlaku. Dan saya percaya bahawa satu pemahaman dapat dicapai antara pihak-pihak. Perlu ditekankan di sini bahawa guru-guru sepatutnya dibenarkan menjalankan tugas-tugas mereka kecuali di mana boleh ditunjukkan mereka berniat untuk mendatangkan kecederaan kepada pelajar-pelajar yang saya dalam pendapat saya adalah amat diragui dalam kes ini. Dan oleh yang demikian, saya menyeru agar Jabatan Pendakwaan uh, AG's Chambers mereview, uh, menyemak semula pertuduhan-pertuduhan tersebut. Ketiga, berkenaan dengan skandal kewarganegaraan tujuh pemain heritage yang uh, dalam uh, berita baru-baru ini, di mana saya uh, fahamkan dan saya percaya bahawa FAM telah pun mengemukakan satu rayuan kepada FIFA, terhadap uh, hukuman yang telah pun dijatuhkan berkenaan isu ini persoalan yang ingin saya timbulkan di sini adalah adakah semasa pengemukaan ataupun pemfailan rayuan tersebut sama ada terdapat apa-apa uh, bahan tambahan ataupun dengan izin additional material ataupun evidence yang tambahan yang telah pun dikemukakan kepada FIFA untuk menyokong rayuan ini sekiranya tidak adalah adalah terdapatnya kemungkinan bahawa hukuman itu akan dikekalkan ataupun ataupun di lebih beratkan ataupun dengan izin enhance would that be a possibility? Saya ingin tanya kepada Kementerian. Nah, sekiranya terdapatnya satu possibility of enhance enhancement ataupun bahawa uh, hukuman tersebut adakah ini sudah tentunya akan mempunyai efek yang memudaratkan uh, pasukan uh, negara? Dan apakah uh, sama ada sentens ataupun hukuman pada masa ini yang telah pun dijatuhkan akan dikekalkan? Jadi persoalannya di sini adalah sama ada terdapat apa-apa yang baru daripada apa yang kita telah pun dengar untuk menyokong uh, rayuan tersebut yang saya percaya akan diumumkan uh, akan diputuskan pada akhir bulan ini. Keempatnya, uh, tuan Speaker, adalah berkenaan dengan ramai yang telah pun berkata berkenaan dengan lawatan Presiden. Amerika Syarikat Donald Trump ke Malaysia sempena ASEAN Summit baru-baru ini. Saya ingin mengucapkan tahniah kepada kerajaan kerana mencapai yang berikut. Pertamanya, untuk rekod, pengurangan kadar tarif yang pada asalnya ditetapkan pada 24% kepada 19%. Kedua, pengecualian lebih kurang 1,200 produk ekspor keseluruhannya daripada tarif. Ketiga, ekspor-ekspor Malaysia yang penting seperti semikonduktor, alat-alat farmasi ataupun pharmaceuticals dan komponen aerospace dikecualikan tarif. Keempat, sebagai pengurusi ASEAN, Malaysia telah pun berjaya membawa ASEAN ke dengan izin The World Stage yang kini dilihat sebagai satu kosa yang boleh diharapkan ataupun dengan izin a force to be reckoned with dibandingkan dengan reputasi ini, reputasinya dulu yang lebih dikatakan sebagai satu dengan izin Toothless Tiger. Tapi saya ingin juga menekan, uh, menyatakan di sini bahawa kesilapan-kesilapan yang telah pun dilakukan oleh RTM semasa membroadcast uh, Asean tersebut, iaitu dengan secara kesilapannya memanggil ataupun merujuk kepada pemimpin-pemimpin Indonesia, Singapura dan uh, pemimpin lain, I think uh, Thailand uh, secara silap. Itu merupakan satu uh, embarrassment dengan uh, segala hormatnya, Tuan Speaker, di dalam on a world stage like this, this sort of thing should not have occurred in to begin with. Dan saya memohon agar perkara ini tidak uh, berulang. Kelima, uh, Tuan Speaker berkenan dengan isu alkohol. Isu alkohol ini memang telah pun dibangkitkan dan diperbahaskan banyak kali di Dewan yang Mulia ini. Berkenan dengan uh, isu ini, saya ingin menyatakan bahawa praktis ataupun amalan untuk uh, menghidangkan alkohol di sekolah di untuk acara-acara ataupun uh, events yang tidak berkenaan mengenai dengan uh, pelajar merupakan satu amalan yang telah pun lama diamalkan di negara ini tiada sebarang paksaan pernah dibuat terhadap kaum Melayu untuk minum alkohol dan keadaan tersebut telah pun diamalkan secara aman di mana kesemua kaum hidup dalam seperti dalam harmoni. ini persoalan yang timbul Tuan Speaker adalah memang saya menerima beberapa puak yang telah pun pihak yang telah pun menyatakan bahawa alkohol itu adalah berbahaya ataupun boleh mungkin mempunyai sifat berbahaya kepada kesihatan. Memang alkohol boleh bersifat berbahaya. Tapi sekiranya logik ini diterima, maka kegiatan lain seperti merokok dan makanan yang tidak bernutrien yang juga membahayakan kesihatan, ini juga patut dilarang ini logik yang tidak masuk akal Tuan Speaker, I think the reality of it, hakikatnya dengan izin Tuan Speaker adalah bahawa amalan ini memangnya sepatutnya diteruskan saya telah pun banyak kali di dalam kawasan saya, hadir di acara-acara uh, di sekolah selepas waktu sekolah di mana uh, alkohol dihidangkan tanpa sebarang masalah dan uh, saya meniru, saya uh, mengucapkan terima kasih kepada Perdana Menteri kerana mengekalkan polisi uh, yang lama telah pun diamalkan berkenaan isu ini. Tuan so, Speaker, saya juga ingin menyentuh beberapa, uh, berkenaan beberapa isu lain yang telah pun ditimbulkan semasa bajet. Pertamanya, inisiatif yang melibatkan kemahiran seribu orang daripada komuniti orang asli dan kira-kira 700 veteran tentera sebagai ranger community bagi melindungi habitat semula jadi termasuk spesies terancam seperti harimau Malaya dan orang hutan merupakan satu inisiatif yang baik. Tanya kepada kerajaan atas usaha yang bermakna ini. Harimau Malaysia seperti yang kita tahu dalam tahun 2016, Tuan Speaker, berbilang lebih kurang 250 hingga 340. Sekarang saya mendapati bahawa saya difahamkan bahawa bilangannya telah pun jatuh kepada lebih kurang 150 ekor sahaja. Ini uh, menunjukkan bahawa populasi harimau ini ada uh, uh, there is a danger of it becoming extinct dengan izin. Yang Jadi Muhammad. saya ingin mohon penjelasan lanjut daripada Yes. Terima kasih uh, Yang Berhormat. Um tuan tuan speaker, suatu ketika dulu ya harimau ni megah berkeliaran di hutan-hutan kita. -hutan tapi sekarang ni bila menurutkan laporan terdapat lebih kurang daripada 150 harimau sekarang. 150. Dan itulah satu angka yang memisahkan kita dengan haiwan yang akan pupus. Jadi kita bangga kita nampak harimau dalam jata negara dan juga jersey bola sepak ya harimau Melaya. Tapi realitinya harimau ni semakinnya pupus. Jadi pelan tindakan pemeliharaan uh, harimau kebangsaan itu sebenarnya wujud. Tapi apa yang diperlukan adalah itizan politik yang berani. Dan juga peruntukan asing yang khususnya boleh digunakan untuk konservasi harimau. Jadi saya ingin tahu sama ada yang berhormat Bukit Gelugo setuju tak dengan pandangan ini. Bahawa peruntukan boleh digunakan untuk um, bekerjasama dengan NGO, NGO dan juga universiti-universiti yang mempunyai, memiliki kemahiran dalam kepakaran konservasi. Kalaulah kerajaan telah uh, membiayai ya uh, sebanyak 30 juta ringgit dalam uh, 11 tahun untuk melihara panda, mengapa tidak curahkan komitmen yang sama bagi spesies kebanggaan negara? Terima kasih. Satu minit uh, YB Bukit Gelugur. Bukit Gelugur, ya, saya, saya juga. Saya terima kasih ya. kepada Bukit Gelugur, boleh. Buk Sip. Bukit Benderan. Boleh saya saya tak ada masa, sekali. minta maaf. Okay. Ada satu minit saja. Jadi saya, tadi. Tuan Speaker, saya bersetuju dengan rakan saya Bukit Bendera tadi. Isu hmm. pemeliharaan Harimau Malaya ini merupakan satu isu yang melibatkan dengan izin the pride of the nation, Harimau Malaya. Dan ini saya amat bersetuju bahawa kita memerlukan political will untuk memastikan ia ni tidak pupus. Isu terakhir saya ada banyak lagi tapi saya ingin menimbulkan isu berkenaan Kementerian Kesihatan. Nah, walaupun bajet 2026 memperuntukkan kenaikan kira-kira 40% bagi elawan-elawan tugas atas panggilan ataupun ETAP berkuat kuasa mulai 1 Oktober 2025 dengan peruntukan tahunan sebanyak 120 juta, pegawai perubatan masih kuatir bahawa ia tidak akan dilaksanakan sepenuhnya. Seperti yang dinyatakan oleh seorang doktor yang menulis kepada Code Blue antara kekhuatiran mereka ialah kenaikan elaun elaun 40%. Mungkin hanya untuk pada panggil boleh saya beberapa saat. Ah uh, speaker. Ya, ya. Antara antara kekhuatiran mereka adalah pertama, kenaikan elaun 40% mungkin hanya untuk pada panggilan on call hujung minggu saja Manakala hak hari-hari biasa kekal sama. Kedua, Kerajaan mungkin memperkenalkan semula jadual waktu-waktu bekerja berlainan WBB yang pernah ditolak sebelum ini dan menggunakan kenaikan allowance ini sebagai umpan. Ketiga, kenaikan mungkin hanya terhad kepada jabatan tertentu seperti kecemasan obstetrik dan ginekologi atau anestesia sahaja. Sementara jabatan-jabatan lain diminta tunggu fasa seterusnya. Ini saya petik secara terus daripada surat seorang doktor kepada Code Blue bertarikh 13 Oktober bertajuk bertajuk dengan izin uh, tuan speaker an open letter to malaysians about the healthcare mirage in budget 2026 by a medical officer jadi persoalan yang saya ingin timbul di sini dari segi ini adalah bolehkah kementerian kewangan memberi penjelasan terperinci mengenai langkah-langkah pelaksanaan seterusnya bagi uh, etap tersebut saya rasa itu saja yang saya sempat uh, menyampaikan saya ingin mengucapkan uh, terima kasih kerana memberi saya peluang untuk Uh, berdebat. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Bukit Glugos. Seterusnya saya menjemput Yang